seorang lelaki dijatuhi hukuman penjara 6 bulan dan denda RM12,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur selepas mengaku bersalah memuat naik hantaran menghina Islam berhubung penjualan stokin mengandungi kalimah Allah di media sosial. Chiok Wai Long, 35 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya oleh jurubahasa di hadapan Hakim Suzana Hussein. Hakim turut memerintahkannya dipenjara 3 bulan lagi jika gagal membayar denda berkenaan. Tertuduh dilaporkan ditahan polis di Ceras, Kuala Lumpur semalam. Sebelum ini, timbul kontroversi apabila gambar stokin yang dijual di kedai KK Mart Bandar Sunway tular di media sosial sekaligus menimbulkan kemarahan masyarakat Islam dan mencetuskan gerusaan untuk memboikot oleh pemuda UMNO.